Batte perché. Trappe. Có chậm nè. Tắt được. Okay, okay, okay. Từ từ. Cắt con. Phải đến mình nhé. Nhé. Ừ. Bolo. Dạ kìa. Ồ. Ồ. Cái gì cơ? Chú rồi. Đó, nó cắt mô lực. Tak ada hal lagi. Eh? Tak ada hal lagi ya.
Itu tepuh aja ini. Itu enggak. Oh, tumbik. Oh. Nih, oh. Petakan ambil. Keting. Iya, ini. Keting, iya. Bunyi lah, lai lai lai. Tak. Ambil. Gimana nih? Kena gak apa-apa, ha? Tapi yang lupa dia. Kenapa? Oh, itu lagi kenapa? Tapi, dah ada berapa. Alah, kena naik ke atas gitu. Ni tak ni. Mari tak main tak. Betul. Buat okay, mm-hmm. Mình vẫn đang sửa.